Saya ada satu soalan di sini yang saya dapatkan dari bab kelima buku bertajuk Chemistry and Chemical Reactivity yang dihasilkan oleh Kotz, Trickel dan Townsend, dan saya lakukan ini dengan kebenaran dari mereka. Jadi kita diberitahu bahawa etanol C2H5OH, biar saya gunakan warna oren, ia akan menggelegak pada suhu 78.29 darjah Celsius. Berapa banyak tenaga dalam unit joule yang diperlukan untuk meningkatkan suhu bagi 1 kilogram etanol dari 20 darjah Celsius ke tahap menggelegak dan kemudiannya menukarkan cecair kepada wap pada tahap suhu tersebut? Jadi di sini terdapat dua bahagian kepada soalan ini. Berapa banyak tenaga dalam unit joule untuk membuatkan etanol pergi dari 20 darjah Celsius ke 78.29 darjah Celsius? Ini ialah bahagian yang pertama. Dan kemudian setelah kita tiba di situ, kita akan ada cecair etanol pada suhu 78.29 darjah Celsius dan kita juga perlukan tenaga untuk menukarkannya ke dalam bentuk wap. Jadi yang itu adalah bahagian yang kedua. Maka mari kita fikirkan tentang meningkatkan suhu cecair. Meningkatkan suhu cecair. Mari kita cuba tentukan bagaimana caranya untuk kita lakukan itu. Jadi perkara pertama yang saya lihat ialah jumlah darjah suhu yang kita perlu tingkatkan. Mari saya tuliskannya supaya ia lebih jelas. Jadi kita pergi dari suhu 20 darjah Celsius ke suhu 78.29 darjah Celsius. Jadi berapa banyak yang perlu kita tingkatkan? Maka 78.29 tolak 20 ialah 58.29. Jadi perubahan dalam suhu adalah bersamaan dengan 58.29 darjah Celsius ataupun 58.29 Kelvin. 58.29 Kelvin. Dan sebab kenapa kita boleh katakan begitu ialah kerana perbezaan pada skala Celsius dan skala Kelvin adalah sama. Skala Kelvin merupakan versi anjakan skala Celsius. Jadi jika anda tambahkan 273 kepada setiap nombor ini, anda akan dapat nilai dalam suhu Kelvin. Tapi jika anda ambil perbezaannya, jumlahnya adalah sama. Macam mana cara pun 78.29 tolak 20. Jadi itulah jumlah suhu yang kita perlu tingkatkan. Jadi mari kita tentukan berapa jumlah tenaga yang diperlukan untuk meningkatkan suhu itu. Jadi kita mahukan delta T. Kita mahu tingkatkan suhu sebanyak 58.29. Saya akan kekal dengan unit Celsius. Sebenarnya mari saya tukarkan kepada Kelvin kerana nampaknya itu adalah unit yang diberikan kepada kita tentang haba tentu. Jadi biar saya tuliskan itu, 58.29 Kelvin ialah perubahan suhu kita. Saya boleh saja tukarkan salah satu ini kepada Kelvin pada awalnya, kemudian dapatkan perbezaannya yang merupakan nombor yang sama. Ini kerana skala Celsius dan skala Kelvin mempunyai penambahan jumlah yang sama. Baik. Jadi itu ialah perubahan suhu kita. Sekarang berapa banyak etanol yang kita cuba untuk panaskan? Ia ada di situ. Ia memberitahu kita yang kita berdepan dengan 1 kilogram etanol dan maklumat selebihnya yang diberikan adalah dalam unit gram. Jadi mari saya tuliskan yang 1 kilogram adalah sama dengan 1000 gram. Kita boleh tuliskan di sini. 1 kilogram adalah bersamaan dengan atau saya boleh tuliskan begini, darab 1000 gram per 1 kilogram. Unit itu terbatal dan jadi ia adalah sama dengan 1000 gram. Walaupun secara realitinya kita cuma ada 3 digit bererti ini, ia membuatkan nampak seperti kita ada 4. Jadi kita ada 1000 gram darab 1000 gram dan kemudian kita cuma darabkan ini dengan nilai haba tentu etanol.
Ilahan bertentu kapasiti etanol di sini ialah 2.44 joule per gram Kelvin. Jadi darab 2.44 joule. Biar saya tuliskan begini, 2.44 joule per gram Kelvin. Anda boleh lihat yang unitnya adalah sama. Jadi Kelvin ini akan batalkan unit Kelvin di bahagian penyebut. Unit gram di pengangka akan batalkan unit gram itu dan ianya masuk akal. Haba tentu ialah jumlah tenaga per jisim per darjah yang diperlukan untuk menolak satu darjah. Baik, jadi di sini kita ada 58 darjah. 1000 gram anda cuma darabkannya, unitnya akan terbatal. Jadi kita ada Kelvin yang membatalkan Kelvin itu dan kita ada gram yang batalkan unit gram itu. Dan apa yang tinggal ialah kita keluarkan kalkulator dan letakkannya di sebelah sini. Jadi kita ada 58.29 darab 1000 darab 123 darab 2.44 yang bersamaan dengan, dan kita cuma ada 3 digit bererti di sini, jadi ini akan menjadi 142. Kita akan bundarkannya 142,000 Kelvin. Jadi ini ialah 142,000. Oh maaf, ianya 142,000 joule. Joule ialah unit kita kerana kita mahukan tenaga. Jadi ini di sini ialah jumlah tenaga yang diperlukan untuk meningkatkan suhu 1 kilogram etanol kita dari 20 darjah Celsius ke 78.29 darjah Celsius. Atau anda boleh lihat ia sebagai dari 293 Kelvin kepada jumlah yang ditambah kepada 273, iaitu suhu dalam unit Kelvin. Walau bagaimanapun, kita telah tingkatkan suhu sebanyak 58.29 Kelvin. Sekarang, langkah seterusnya ialah ia cumalah etanol cecair yang lebih panas. Sekarang kita perlu wapkannya, di mana ia perlu menjadi wap pada suhu tersebut. Jadi sekarang kita perlu tambah haba untuk penguapan. Maka ianya adalah di sini kita patut panggilnya penguapan entalpi. Kita diberitahu yang penguapan entalpi ialah 855 joule per gram dan ini ialah jumlah tenaga yang diperlukan untuk menguapkan jumlah tertentu etanol per gram. Dengan menganggap yang ianya sudah berada pada suhu penguapan, menganggap yang ia telah berada pada tahap menggelegak, berapa banyak lebihan tenaga per gram yang perlu kita tambah untuk membuatkannya menguap? Jadi kita ada sebanyak ini dan kita tahu kita ada 1000 gram etanol. Jadi unit gram akan terbatal. 855 darab 1000 ialah 855,000 joule. Jadi ia sebenarnya menggunakan lebih kurang tenaga untuk membuatkan etanol pergi dari 20 darjah Celsius ke 78.29 darjah Celsius berbanding yang diperlukan untuk mengekalkannya pada 78.29, tapi pergi dari bentuk cecair ke bentuk wap. Ini mengambil sebahagian besar tenaga, tapi jika kita mahu tahu tentang jumlah tenaga, mari kita lihat jika kita boleh tambahkan ini dalam kepala kita. 855,000 tambah 142,000, 800 tambah 100 ialah 900, jadi ia adalah 900,000. 50 tambah 40 ialah 90, 5 tambah 2 ialah 7, jadi ianya adalah 997,000 joule ataupun 997 kilojoule. Atau kita boleh katakan ianya adalah hampir 1 megajoule. Tapi itulah yang diperlukan untuk menguapkan 1 kilogram etanol.